ganti gaya. Ya. 1, 2, 3 lagi. Udah tangannya diam. Ayo ikut. Ya. Cakep. 1, 2, 3 ganti gaya. 1, 2, 3 mantap sini. 1, 2, 3 1, 2, 3 5, 6, 2, 3 2, 3 semangat. Belum sendiri ya, udah ya? Belum. Udah ya? Belum. Udah ya? Nah, ganti Agus. Gimana cerita? 3, ganti gaya. Ya, aku berdua sama Pak Agus. 1, 2, 3 ganti gaya. Ya, aku berdua sama 1, 2, 3 ganti gaya. Jadi, 2, 3 Dah? 3 Dah? Dah. Lagi Pak. 1, 2, 3 Lagi. 1, 2, 3 Loli membuktikan ceritaku ini. 1, 2, 3 Sekali lagi. 2, 3 Sekali lagi. 1, 2, 3 Ada jilbabnya nih Pak. Lagi. 1, 2, 3 Ada jilbabnya nih Pak. Lagi. 1, 2, 3 1, 2, 3 Sekali lagi. 1, 3 Sekali lagi. 1, 2, 3 1, 2, 3 Lagi Pak. 1, 2, 3 Lagi. 1, 2, 3 Loli membuktikan ceritaku ini. 1, 2, 3 Sekali lagi. 2, 3 Sekali lagi. 1, 2, 3 Ada jilbabnya nih Pak. Lagi. 1, 2, 3 Ada jilbabnya nih Pak. Lagi. 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 Sekali lagi. 1, 3 Sekali lagi. 1, 2, 3 Jangan lupa. 1, 2, 3